Baru-baru ini kerajaan kita telah mengumumkan untuk pembukaan sekolah semula. Jadi berikut adalah saya telah sediakan tips-tips untuk ibu bapa dan anak-anak sebagai persediaan sebelum ke sekolah. Jika anak-anak untuk ke sekolah, ibu bapa digalakkan untuk memeriksa tahap kesihatan mereka sama ada mereka mempunyai gejala ataupun tidak. Gejala-gejala yang kita nak kena perhatikan adalah seperti demam, batuk, sesema. Jika anak-anak kita ada bergejala macam gini, sila rehatkan mereka di rumah. Tapi tak semestinya kalau mereka bergejala dan batuk sesema itu semua adalah COVID. Mereka mungkin mempunyai batuk sesema yang biasa atau flu yang biasa. Jika kita tak pasti, kita boleh bawa mereka berjumpa dengan doktor untuk pemeriksaan lanjut. Bagi anak-anak yang sihat, yang tidak mempunyai gejala tu, ibu bapa digalakkan untuk membuatkan beberapa persediaan seperti bersediakan personal kits mereka seperti yang mempunyai face mask jika sekolah, hand sanitizer, menyediakan pakaian solat seperti kain ataupun telekung yang mereka perlu pakai yang tidak kita tak boleh galakkan untuk mereka berkongsi. Selain daripada itu, digalakkan juga untuk anak-anak setiap malam periksa alat tulis dan buku-buku mereka disediakan sebelum mereka ke sekolah kerana kita boleh galakkan untuk mereka tidak berkongsi alat-alat tulis dengan kawan-kawan mereka. Ibu bapa juga diingatkan, kita boleh ingatkan anak-anak ini tentang norma baharu yang kita semua kena amalkan seperti penjarakan sosial. Jadi bila mereka dah lama sangat tak ke sekolah, takut nanti mereka akan bergurau senda dengan sentuh-menyentuh kawan-kawan. Jadi norma kita yang baharu adalah bergurau tapi tak perlu nak sentuh-sentuh kawan-kawan. Mungkin kita boleh cakap kat mereka kalau mereka sayangkan kawan-kawan, mereka akan berjauhan dengan sedikit dengan kawan dalam 1 meter away. Kalau perlu untuk pergi ke sekolah, kita galakkan ibu bapa untuk menyediakan bekalan makanan untuk anak-anak supaya mereka tidak perlu berpusu-pusu dan berkumpul di kantin sekolah. Jika ada masalah untuk membawa bekalan makanan, mungkin kita boleh berbincang dengan pihak kantin ataupun pihak sekolah sama ada jika kita boleh order makanan dan usaha kantin tu boleh buat delivery ke kelas-kelas supaya kurangkan the possibility atau kebarangkalian untuk kanak-kanak berkumpul di kantin sekolah. Mungkin ada ramai kawan-kawan kita untuk masuk ke sekolah dan juga di kelas. Kita kena selalu ingat menjarakan sosial 1 meter jauh daripada kawan-kawan. Jadi kita kena beratur sebelum kita masuk ke sekolah. Kalau ada cikgu ataupun pengawal sekolah nak periksa kita punya temperature ataupun suhu badan tu, mesti pastikan jarak antara kita dengan kawan adalah 1 meter jauh. Selalu kena ingat kebersihan. Jika kita ada pegang, usik barang, kita kena selalu sanitize tangan ataupun cuci tangan kita. Jika kita ada batuk, kita kena praktis ataupun lakukan etika batuk seperti tutup muka kita dengan tisu ataupun kalau tak ada tisu, kita batuk dekat lengan seperti macam gini supaya kita punya air liur ke ataupun air hidung ke tidak kena orang lain. Kalau kita ada bergejala, kita perlu pakaikan face mask. Jadi untuk cikgu-cikgu pun, kalau anak murid ada bergejala, sila asingkan mereka ke sick bay ataupun bilik khas untuk anak-anak yang kurang sihat sebelum mereka diambil oleh ibu bapa. Di dalam kelas, kalau boleh, kena selalu ingatkan anak-anak murid supaya tidak bergurau senda, jangan berpelukan, sangat rindu sangat kat kawan-kawan sebab sebelum ni dah biasa bergurau-gurau tu. Mungkin kita ada adakan tagline, kita berjauhan kerana kita sayang. Semasa waktu pulang daripada sekolah, anak-anak dinasihatkan supaya sentiasa mengingati penjarakan sosial dengan tidak berkumpul di tempat menunggu sebelum pulang ke sekolah. Dan ibu bapa juga memainkan peranan yang sangat penting kerana jika mereka telah expose ataupun terdedah kepada orang ramai, sediakan diri sendiri dulu dengan kebersihan diri seperti mandi, tukar pakaian sebelum menjemput anak-anak ke sekolah. Anak-anak pula setelah sampai ke rumah terus pergi mandi untuk bersihkan diri sebelum bergaul dengan adik-beradik yang lain dan juga ibu bapa. Sekian saja daripada saya. #kitajauh kerana kita sayang.